Kuala Lumpur bakal menganjurkan perlumbaan kereta GT di litar jalanan sempena acara KL Grand City Grand Prix pada 7 hingga 9 Ogos 2015. Perlumbaan E3 hari ini meliputi laluan sepanjang 3.2 km melalui jalan-jalan utama di sekitar kawasan KLCC bakal membabitkan kereta-kereta mewah yang boleh dilihat di jalan-jalan raya dan dijangka disaksikan oleh 1.2 bilion penonton secara global. Pengerusi GT Global Race Malaysia Sang Berhad Tunku Nakyudin Tuanku Jaafar berkata ia adalah perlumbaan bertaraf dunia yang julung kali dilangsungkan di beberapa jalan utama paling ikonik di Bandaraya Kuala Lumpur yang mempunyai keunikan tersendiri. Experiencing the high speed races of super sports cars such as Lamborghinis, Ferraris, Porsches being staged along our high streets such as Jalan Ampang, Jalan Sultan Ismail and Jalan P. Ramli amidst our city's excellent skyline with the iconic Petronas KLCC Twin Towers majestically towering over all else. Beliau berkata demikian ketika merasmikan KLCC Grand Prix di Ibu Negara pada Selasa. KLCC Grand Prix merupakan penganjuran berimpak tinggi dalam menjana pertumbuhan ekonomi sebanyak 1.2 bilion ringgit selain 6,300 peluang pekerjaan yang bakal diwujudkan. Sementara itu, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL telah menubuhkan jawatankuasa tetap diketuai Datuk Bandar sendiri bagi memastikan kelancaran KLCC Grand Prix ini, khususnya dalam menangani masalah kesesakan jalan raya sepanjang perlumbaan itu. So that's why we are really very concerned about it because a lot of people will ask us how to coordinate and to manage all this traffic jam in Kuala Lumpur. So for this case, I think we have to work closely with the police and other relevant department to make sure that this really very well kind of well managed kind of activity that can promote Kuala Lumpur. But that is not the reason for us to just without considering the grounds and also the concern of people. 이렇게 중 총리님과 함께 한 베트남 자유무역 협정 협상의 실질적 타결을 선언하는.